Berita terkini, penyanyi dan pelakon Sasha Saidin telah dilaporkan hilang sejak malam semalam. Laporan mengatakan kali terakhir Sasha dilihat adalah di pusat membeli belah Pavilion ketika menghadiri acara Kuala Lumpur Fashion Week. Sebarang maklumat dari pihak awam amat dihargai dan anda diminta menghubungi pihak polis. Dengan kau tak kenal akan diriku. Aku simpan
Now can you do action? My money. Aisyah macam tolak tangan lagi. Tolak tangan lagi. Yes, good girl. Yes. Aisyah macam. Tickle. Go for it. Record dah. Dah. Hey! My money! Give me my money! Are you dead? Huh? Are you dead? Yeah? I'm dead! Not scared? I am dead! What's that? Dead? Are you scared? You want bread? No? I don't take! You didn't take my money? You didn't take. Are you sure? Are you sure not in your pocket? Huh? I don't have money. You don't have money? Okay, never mind. Okay.